Ramai orang bila mesin basuh air tak masuk terus tukar valve. Hari ini aku akan tunjuk dalam masa 1 minit untuk kita pastikan adakah masalah berpunca daripada valve ataupun masalah lain. Tiga punca utama, masalah yang berpunca daripada valve. Yang pertama, air tak masuk. Yang kedua, air masuk perlahan, dan yang ketiga, mesin jalan tapi tak dengar bunyi apa-apa lah. Dekat hadapan aku ni ada sebiji valve. Seperti korang lihat, sini ada inlet. Ini air incoming masuk ni, kita panggil inlet. Dan korang boleh nampak ada filter. Kita kena pastikan filter dalam keadaan bersih tanpa kotoran. Bila ada kotoran, air korang akan masuk perlahan. Akan masuk kurang. Dan ini ada dua intake valve kita panggil. Satu untuk cucian biasa, satu lagi untuk korang taruh soft plant. Dan ini adalah dia punya outlet. Outlet yang masuk dalam ke mesin basuh. Dekat hadapan aku sekarang ada dua intake valve mesin basuh. Satu yang dan satu lagi tak Sekarang, untuk abang-abang atau kakak yang ada multimeter di rumah, korang boleh cek korang punya valve dalam masa 1 minit saja. Korang boleh make sure, boleh pastikan valve korang dalam keadaan baik ataupun rosak. So, aku akan tunjuk cara-cara untuk kita pastikan kita punya valve dalam keadaan baik ataupun rosak. Yang pertama, korang onkan multimeter, korang set dalam ohm meter. Jadi, yang pertama, ni prop merah dan hitam. Kita ada dua intake valve, kita akan cek salah satu dia punya coil, satu valve. So kita dapat 4.1 3 kilo ohm. Yang satu lagi, yang satu lagi kita tak dapat apa-apa pun bacaan. Kita kalih, kita nyeprop. Kita masih tak dapat apa-apa bacaan. Macam menunjukkan OL. So kita ambil valve yang satu lagi. Bacaan menunjukkan 4.80 kilo ohm. So kita cek lagi satu. Satu lagi valve menunjukkan bacaan 4.83 kilo ohm. Jadi valve yang ni dalam keadaan baik, dan valve ni salah satu intake valve dah bermasalah. Bila mana salah satu tak berfungsi ataupun rosak, mesin basuh korang tetap air takkan masuk, sebab dia akan dapat signal daripada korang punya display untuk mengatakan buka air untuk masuk air. Sebab kita ada dua, satu untuk basuhan yang biasa, satu lagi untuk soft plant. So mana kata kalau valve untuk basuhan biasa rosak, so dia takkan air boleh masuk sebab dia yang mula-mula. Video aku sampai kat sini saja. Aku dah kongsikan korang tip macam mana korang nak cek korang punya intake valve mesin basuh air tak masuk. Kalau korang rasa video ni bermanfaat, jangan lupa like, share dan subscribe channel aku, Kuri Botak. Jumpa lagi di next video. Assalamualaikum. Bye-bye.